Hello guys. Okay. Kita hari ini kita akan main drone. Okay. Yeah. Jadi memandangkan drone kita ini adalah. Ini apa? Adik. Okey tadi. Kenapa ada kacau dia? Abah. Dia pegang luka. Luka ke dalam ni abah? Hey, adik. Adik yang pegang. Adik kan dah ada pegang ke masa ni abah? Ya. Adik ada luka di tangan. Tengok. Selepas pelanggaran dengan drone. Abang drone bang. Jadi kita kena beli drone baru sebab drone dia dah rosak. Jangan risau. Jangan risau. Okay. Yeah. Hai. Dah tak boleh gerak tadi. Ah, sure tadi. Tak boleh makan kat situ. Oh, itu buat apa? Hei. Wah. Apa dulu? Nampaknya Don kita dah tak boleh nak gerak. Sure tadi dah. Ah, boleh. Hey. Mana Ino kau kaya kaya itu? Jauh, apa mau jauh? Adik, adik, no, no, no. Adik, no. Adik. Wuih, angin kuat. Angin kuat, adik. Nampaknya angin terlalu kuat. Jadi kita kena stop dulu. Sekejap, adik. Jadi keadaan drone kita dalam keadaan berbahaya sekarang ni.
Jadi au. Oh. Adik. Oh, dua ni telah berdampak bahaya sekarang ni. No! Dia tidak akan mendarat. Adik-adik sini, adik. Tarik. Okay, boleh. Terus kat jalanan. Kita tunggu jap. Nah, tak. Kak, kita kak. Tunggulah. Okay, kita boleh bergerak, dek. Bum, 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 bum. Ada apa? Oh, lemak, lori, lori. Apa, nanti apa? Nanti apa punya oset, nanti apa tak boleh main. Okay, Betty dah habis. Itu saja. Bye.